Terima kasih. Tapi kenapa kau pergi macam tu je? Sempat pula kau kunci jam. Kenapa kau kunci? Takut nanti awak terlajak subuh. Kan kau ada boleh kejut aku. Kenapa ni? Kau tak suka dengan apa yang jadi malam tadi? Tak. Bukan saya tak suka. Habis tu apa masalah dia? Betul ke semua ni? Apa maksud kau? Kenapa saya dah jatuh sayang pada awak? Tak salah pun ada perasaan tu. Salah, Bat. Aku faham. Awak ingat tak awak cakap kat saya dulu? Masa nak kahwin dengan Diana. Apa dia? Kau masih ingat lagi apa yang aku cakap tu? Awak cakap awak tak tahu apa yang saya cakap dekat Diana, kan? Sekarang ni awak nak tahu apa saya cakap dekat dia? Apa dia? Saya cakap yang antara saya dengan awak tak ada apa-apa hubungan selain daripada kesilapan tu. Dan saya cakap lagi yang sebaik je awak dengan dia kahwin, awak akan terus ceraikan saya. Maksud kau sekarang ni kau nak kembali pada Iqmal? Tak. Iqmal dah lama dah buang saya. Lepas kita nikah, dia dah buang saya terus dah. But saya tahu awak hampir kehilangan Diana sebabkan saya. Dan awak tak boleh hilang Diana, saya tahu. Dan Diana pula takkan terima awak sebagai suami saya. Saya faham perasaan dia. Sebab tu masa tu saya yakinkan dia, saya cakap yang awak akan ceraikan saya dan saya langsung takkan jatuh cinta dekat awak. Kenapa kau nak kena cerita semua ni? Sebab saya dah mungkin janji, Bat. Saya dah tipu dia. Diana percayakan saya. Dan saya mungkin janji. Ya Allah, saya tak patut. Kenapa saya jatuh cinta dekat awak? Kenapa awak tak terus tinggalkan saya? Kalau awak terus tinggalkan saya, benda ni semua takkan jadi. Jadi maksud kau sekarang ni kau menyesal dengan apa yang jadi ni? Tak. Saya tak menyesal. Cuma saya rasa bersalah. Saya rasa saya jahat sangat dekat Diana. Saya rasa saya tipu dia. Sabrina, kau kena tahu satu perkara. Kita ni manusia. Kita boleh merancang apa saja. Kita boleh memiliki apa saja. Tapi satu perkara kita tak boleh buat. Kita tak boleh ubah perkara yang telah tersurat. Aku pernah nak buang kau jauh-jauh tau. Tapi takdir Tuhan tu dah tentukan kau adalah untuk aku. Sebab tu sampai sekarang ni kau masih bersama dengan aku. Tapi saya tak nak jadi orang yang tak pegang pada janji, Bat. Kita ni manusia yang ada perasaan. Bukan objek kaku. Aku tak rasa salah.
Kalau kau jatuh cinta pada suami kau sendiri, aku dah tanya kau. Kenapa kau boleh jatuh cinta dengan aku? Saya laparlah. Kau tahu aku takkan mengalah, kan? Selagi kau tak cakap. Tak tahu. Saya tak tahu kenapa saya... Tak tahu. Kau nak tinggalkan aku? Takkan tinggalkan aku. Takkan. Di setiap sedih juga senangku. Bat, you buat apa ni? Hah? Apa ni? Sabrina? Apa yang you nampak? Ini semua satu kesilapan. Memang apa yang jadi satu kesilapan kau, Ma? Itu alasan nak selamatkan diri sendiri. Itu alasan untuk cari salah orang lain sebenarnya. Ina nak lari daripada Badrul. Ina nak cari ketenangan. Mama betul-betul sayangkan Ina. Ma. Bayangkan pahit manis berlalu.